orang jauh dikenang-kenang, setianya hanya pada yang satu. Mula berkenalan, kemudian bertunang. Eh Hang! Hang-hang ini baru nak berlatih. Malam tadi Hang tak berlatih. Menyusahkan aku je Hang ni. Oh, ni Dek Nan dengan Dek Nol lah ni. Banyak sangat soalan. Tengok dia tak sempat dah. Sempat ke tak ni? Akak, akak kan yang nak kahwin. Jadi kalau akak lambat pun, dia akan tunggu juga. Eh, Mak Nam kan kata tadi. Kan dia pula yang kahwin. Ah, dah. Ni cepat betulkan akak punya ni. Ha. Sengit ke tak ni ha, rantai apa semua. Dah betul dah ni. Lagi apa yang tak siap lagi ni? Ha, Dek Nan. Jangan lupa masukkan semua dokumen dalam satu beg, nanti bawa sekali tau. Sebab yang tu Tok Kadir nak tengok. Nak kahwin pun kena ada degree eh. Hantaran. Kak, siapa abanglan tu? Cikgu tu ke? Aduh, tak habis lagi ke? Ha, kali ni kita tengok satu lagi function yang sangat kritikal, terutamanya bagi orang macam saya lah. Eh, kenapa? Alah, orang kan selalu cakap kalau masuk simpang tak bagi signal je mesti lady driver. Eh, tak. Bawa kereta macam hantu ni, driver lelaki ramai je. Tapi fungsi ni sangat sesuai untuk saya lah. Yalah, kita dah bagi signal tiba-tiba zap ada kereta kat sebelah yang kita tak nampak kan? Blind spot tu. Ah, betul tu tuan. Ha. Lagi satu, cermin sisi ni ada lampu indikator tau. So dia akan bagi tahu kita bila ada kereta kat sebelah yang kita tak nampak. Oh, really? Ya, nampak je kecil kan? Tapi itulah. Banyak video kemalangan berlaku sebab ni. Lady driver. Ha, see? Tuan pun cakap benda yang sama. Tak adalah, gurau je tu. Kelakarlah tuan ni. Eh, tuan. Eh, apa khabar? Ha? Buat apa turun kat sini? Bisnes okey? Eh, bisnes semua okey. Sahaja kacau adik Nis ni. Manis orangnya. Tuan jangan. Nanti lari seorang pekerja saya ni. Dia dah makin padu sekarang. Alah, saya tak ada buat apa pun. Seronok tengok dia praktis kat sini. Nis, jangan lupa belanja makan nanti. Alamak, Cik Amran. Dah waktu lunch lah. Eh, kalau saya tak makan on time nanti, saya tak boleh perform. Okey? Saya pergi dulu eh. Kucing ke? Dah lambat. Assalamualaikum puan, selamat datang ke Toyota. Sebelum tu betul ke kalau saya panggil puan ni puan? Panggil saja saya Kak Seri. Aduh, puan ni cantik sangat. Saya rasa segan kalau panggil puan Kak Seri je. Tapi tak apalah, kalau dah tu yang Kak Seri nak, saya tak boleh nak alang kan. Okey, tak apa. Hari ni saya cakap sama puan, kita ada Vios yang terbaru. Latest. Oh. Kereta ni sesuai untuk lelaki ke untuk perempuan? Nak cakap sesuai untuk siapa tu, kita kena tengok tuan punya badan dulu. Kak Seri. Tapi tak apa Kak Seri, apa kata kita pergi minum-minum dulu? Kita borak-borak lebih dalam, mana tahu Kak Seri jumpa kereta idaman Kak Seri macam mana. Okey? Sini, this way. Cik Nis? Kenapa tu? Biasalah bos, hujung bulan. Sale saya tak adalah banyak macam si Badrul tu. Sales awak, sales awak. Sales Badrul.
Don't give up, okay? Tapi masalahnya, bos juga yang push kita orang untuk buat sale. Cik Nisa, sale ni bukan atas kita. Bukan kita hebat buat sale bermakna sale kita akan banyak. Bukan macam tu. Habis tu? Sales ni benda yang datang tanpa dipaksa. Dia datang daripada kejujuran kita. Kenapa kita nak customer pakai kereta? Apa masalah yang kita nak bantu? Apa masalah yang kita cuba untuk selesaikan untuk mereka? Awak maintain kejujuran tu, insya-Allah sales awak akan datang lebih banyak. Rezeki awak akan lebih luas lagi. Apa boleh saya bantu? Apa boleh saya bantu, Cik? Saya nak test drive kereta yang boleh drive kat bandar proper. Ada. Kejap, saya tengok documentation eh. Vios kan? Boleh. Boleh. Tapi sekarang ni ada customer lain pula yang nak test drive. Bos, punya Vios bos. Hah? Okey, Vios ni baru ni cik. Ha, dari sudut interior dia. Dah lama dah sebenarnya follow Vios baru ni. Tapi tak sangka feeling dia sporty macam eh. First lesa. Wah, memang minat kereta lah ni. Eh, sangat. Awak tahu tak Vios ni orang guna untuk berlumba tau? Tadi saya tengok sporing dia, bodykit dia. Memang sama macam mana orang guna kereta yang untuk berlumba kat lintas park. Wah, tak sempat saya nak cerita. Cik Daud dah cerita semua dah. Alhamdulillah nak cakap kereta power macam mana pun. Kalau drive sembrono tak jadi apa kak. Kalau safety ni kan, kau 100 airbag pun. Kereta ni berapa airbag? Ah, ni ada 7. Banyak tu. Memang selamat betul lah. Tapi macam saya cakap tadi lah. Kalau dah drive membahaya, kesedahan dia tak jadi apa kak. Sorry tau. Ini pun bebe pula. Malulah baru balik dari kelas defense driving. Syok. Wah, dah tahu dah siapa abang lain. Betul kan? Semen. Betul kan? Ha ni, tadi aku pergi kedai pilih hang tak bawa dokumen ni hang nikah pakai apa? Gedung kau. Ameh, cek IC ada tak tu? Tadi aku cek tak ada. Terima kasih, Mak Andam. Nak jumpa? Tak ada. Alah, macam mana ni? Sekejap, nak call abang. Hello? Hello? Abang, IC hilang. Macam mana boleh hilang? Hilang tu tak putus IC kat mana lah. Hello? Hello? When you close your eyes, tell me what are you dreaming? Everything I wanna know it all. Balik rumah ni cari IC. So, korang fikir-fikirkanlah ya. Siapa Razlan dia tenis. Okey? Bye.